Assalamualaikum dan selamat petang. Hari ini kita bersiaran langsung dari 3M Auto Garage ya. 3M Auto Garage Cyber City Kepayan. Jadi yang terletak di Cyber City Kepayan lah. Cyber City Kepayan bersebelahan dengan restoran sederet dengan restoran Borneo Chicken Rice lah. So apa yang kita mau share untuk kereta Triton ataupun DID ini, maknanya DID ini maksudnya dia pakai common rail lah, direct injection diesel. So yang kita mau share di sini bukan common railnya itu kita mau cerita, bukan bagaimana sistem kerja common rail itu sendiri, tetapi yang kita mau cerita di sini kereta ini baru macam baru general kah, baru top overhaul, mungkin baru top overhaul juga. Sebab kereta ini kita nampak masih baru kena overhaul lah. Ya kalau kita nampak dia masih baru kameramen boleh tengok sini. Nah, kita tengok masih baru. So yang kita mau share di sini ialah bagaimana kereta Triton nih ya baru di overhaul tapi kena overhaul lagi. Seingat saya mungkin baru berapa bulan kah? Sampai bulan. Dah sampai bulan. Iya. Start cek terus. Oh. Jadi kita di malam kereta ini daripada Semenanjung dibikin dan panel tu ada yang dilantik untuk buat nih kereta. Dan dipahamkan setelah kereta ini bermasalah, kereta ini telah dihantar ke Sabah dan customer itu mengadu baru saja di overhaul ya. Belum sampai sebulan ke atau hari saja baru mau start. Jalan sekejap ya terus. Ini orang saya ya, orang saya ini dia yang terima kereta di airport. So dia bilang apa tadi, coba cerita ya, coba cerita macam mana perjalanan kereta. Ini kereta dia baru overhaul lah. Lepas tu dia jalan sekejap sih terus jam sudah. Di mana? Ya. Di KK lah kan? Sampai di KK. Enggak, di KL. Di KL baru dorang antar di sini. Di KL. Ya. Oh. Baru antar ke sini. Ya. Oke, ini saya punya orang yang yang terlibat dengan pengambilan kereta ini di airport Kota Kinabalu Sabah ya. Daripada airport Kota Kinabalu Sabah kita dipahamkan kereta itu baru turun kargo. Belum start lagi. Tidak boleh sudah start. Mungkin daripada sana panel dibikin masuk kargo, diorang start kasih jalan sudah masalah lah. Ya. Mungkin begitulah kan, belum sampai ke tangan customer. Tapi yang pasti kereta ini bila sampai di sini kita kena telepon bahwa ada satu kereta yang dia punya timing bell macam terlepas. Jadi bila kita towing bawa ke sini dan kita nampak coba kameramen ke depan sikit, kita nampak memang kabel sudah terkeluar begini, pecah ya, kita nampak dia pecah nih. So memang timing bell ada di dalam nih, dia ada pecah terkeluar daripada dia punya landasan. So apa yang kita mau share di sini macam mana baru kena overhaul boleh terlepas pula. Jadi biasanya yang terlepas ini sebabkan tensioner ataupun ada bearing yang terlepas ataupun ada pemasangan yang tidak berapa kemas ataupun dia boleh putus ni sebabkan oleh timing bell punya jangka hayat sudah putus. Tapi bila kita tengok sini ada bulu-bulunya keluar nih ya. Ini sebenarnya kita sudah buka, kita pasang balik untuk menunjukkan senario sebenar sebelum kita buka. So kita pasang balik untuk lakon semula untuk bagaimana keadaan sebelum kereta itu sampai di sini. So sebelum kereta ini sampai memang kabel sudah rosak, memang sudah terkeluar nih belting. So kita sudah buka semua ini, sudah buka ya, ini dummy saja untuk kita lakon semula untuk lebih memahami senario bagaimana keadaan sebenar. So apa yang kita tengok di sini ialah sekejap kita pause dulu sekejap. Oke, tadi kita sambung sekejap so kita ada panggilan tadi telepon, so kita sambut dulu. Takut ada customer memanggil yang emergency, so kita layan sekejap. So kita sambung tadi ya. So pada Triton tadi nih, Triton ini baru overhaul ya, saya sambung balik. So dia sampai sini memang ada bulu-bulu macam ni. So yang lain ni kita sudah pasang dalam ini, so kita buka sedia ya. Sebenarnya kita sudah buka. So efek dia kita nampak sini pecah. Jadi ini semua terkeluar dan bila dia sampai sini kita tak start lagi. Sebab customer memaklumkan benda ni dah terlepas daripada rel dia. So kenapa boleh terlepas daripada rel dia, nanti kita akan buka satu-satu untuk kita tengok. So kita akan minta komen satu orang untuk apakah yang terjadi selepas kita buka ni, macam mana boleh kabel ni boleh pecah dan timing belt dalam ni boleh terkeluar dari landasan.
So, pemain boleh tolong tengok ya. Kita tengok buka satu-satu. Ini kita sudah buka sedia. Ini dami-dami saja. Ini kita sudah buka kabel dia dan ini keadaan dia belting dia. Coba kameramen dari sebelah sana. Oke, kita tengok bulu-bulu dia nih. Kita nampak berbulu-bulu nih. Dia terkeluar sudah dari sini. So, ini pun dia sudah terkeluar dari landasan. Ini kita lakukan semula. Asalnya apa yang terjadi, inilah yang terjadi. So, ini terkeluar daripada ini. Sepatutnya ini belakang ini dia duduk sini. Dan yang ini kabel kita buka juga semuanya. So, ini puli kita sudah cabut. So, ini pun nut sudah kita cabut. Kita dami-dami saja supaya nampak real bagaimana kejadian asal kereta tuh. So, coba cabut. Oke, ini kita sudah cabut ya kabel, kita nampak. So, kabel atas dan bawah. Oke, sekarang nih kabel nih kalau ikut betul-betul ini timing chain, ini timing ini dia macam ni. Ya, coba kasih tunjuk. Satu orang begini dia masuk. Oke, dia begini. Sepatutnya beginilah. Kalau dia tak putus dia macam ni lah. Sepatutnya begitu. Coba sekejap kasih bulu-bulu dia tuh. Oke, masih masuk dulu. Sepatutnya begitu. Soalan dia macam mana ini timing bell baru boleh terlepas daripada landasan dia. Lebih kurang gitulah dia punya soalan dia. Macam mana boleh dia terlepas daripada landasan dia. Ini yang sepatutnya macam ni lah. Macam mana dia boleh terlepas, kita sama-sama tengok bagaimana benda ini boleh terlepas. Okey. Bagaimana dia boleh terlepas? Kita tengok sama-sama. Ini tidak dapat kita masukkan balik sebab tension itu kita kena jack dulu dia sini. Sepatutnya dia masuk benda ni, coba kita pasang dami-dami saja. So, sekarang ini bel tadi di sini tau masa dia sampai. Jadi sekarang dia sepatutnya macam ni, tapi masa dia sampai dia bel dah dalam keadaan seperti ini. Ya, seperti inilah dalam bel ni. So, dia sudah di atas ampai macam ni lah. Lebih kurang gini. So, apa yang kita nampak belting dia hancur. So, jika kita tengok apakah punca, bagaimana benda ni boleh terlari daripada landasan dia. Ada dua punca dia yang kita nampak dari sini. Coba kameramen boleh nampak lurus Sekiranya kameramen nampak lurus, kita akan tahu. Kita nampak lurus sini. Sinilah. Okey, kameramen tengok ni bearing sebelah sini. Okey, kita nampak ni bearing ni, nampak bearing. Okey. Kameramen tengok sini lurus. Kita mau tengok ini belting dia lurus. Ini sepatutnya ni ini puli camshaft, water pump, pil pump, bearing, tensioner bearing, crankshaft puli. Ini sepatutnya dia lurus tau. So, kalau kita nampak ada dua sebab dia kenapa dia terlepas dari rel dan sebab-sebab kenapa dia boleh terjadi masalah ini ada dua kesilapan di sini. Coba kameramen tengok betul-betul sekarang. Tengok kameramen betul-betul. Kita tengok ini bel, kita pasang. So, dia punya landasan dia lari. Coba kasih buka dia, kasih tunjuk. Okey. Kameramen boleh nampak kah? Sekejap Okey, saya pakai inilah, senang kan? Okey, di mana kesilapan itu ya? Ialah kesilapan pemasangan saja. Yaitu sekiranya kita nampak ini puli. Ini puli crankshaft, ini bearing, permanent bearing, ini pun permanent bearing. So, ini bearing bearing water pump. Sekiranya kalau kita nampak apa yang berlaku di sini ialah terbalik pasang nih. Coba tengok dia sengit. Tengok nih, kameramen boleh nampak nih sengit. Nih tidak rata nih. Nih, dia sengit, dia slope pergi sana. Dia sengit. Yang ini pun sengit juga, betul. Dia sengit sikit lah. Miring ke sini dia. So, sepatutnya ini barang dia kena lurus. Dia bukan sengit begini. So, dia sudah sengit begini menyebabkan belting lari. Coba buat dami-dami macam mana benda ni boleh lari sengit dan memberi efek yang sangat-sangat teruk. Yaitu boleh menyebabkan patah dia punya bracket camshaft exhaust. Boleh patah. So, kita tengok dia berlaku miring. Ni nampak. Puli ini main puli. Ini crankshaft puli. Kita nampak dia miring. Dia miring ni miring. Jadi dia slide begini. Dia bila dia miring dia akan lari macam ni. Dia lari sini. Dia tidak dapat centerkan ni. Ini okey, ini permanent, ini tidak ada kacau. Ini tidak ada kacau. So, masa pemasangan timing bell berlaku kesilapan pemasangan bearing. Satu dengan bawah pun dia tidak berapa miring tapi tetap juga salah, yaitu dia sengit ke sana sikit. Yang ini sengit betul lah. Ni jadi dia terlepas daripada rel sebab dia bergesel 24 jam sini. Bila sengit ini akan tergesel di sini.
Dia tak akan tergeser sini, sengit. Jadi bila sengit, benda ni berlarutan begitu lama, mungkin walaupun dah cukup 1 hari, kalau dah memang dah sengit, dia akan terlepas daripada rel. So yang betul, ini bearing sepatutnya, kameramen sini, yang betul sepatutnya, yang ini, yang di luar ni sepatutnya di dalam. Sama juga yang ini, yang di luar ni sepatutnya berada di dalam. Coba kita tengok apa perbezaan. Kameramen boleh nampak lurusnya bengkok sekarang. Kita akan coba nampak ni. Nampak ni? Bengkok. Bengkok ni. So kita tengok apa perbezaan sekiranya kita terbalikkan bearing ini. Sebenarnya dia sengit ni dia sengit ke arah dalam. Nampak? Jadi kita akan terbalikkan bearing ni ke dalam. Dia akan center lurus ke tidak. So jom kita tengok betul ke tidak. Okey, satu orang pemain akan bantu. So belting kita akan keluarkan dulu ataupun buka situ, tengoklah keadaan dia. So patutnya bearing ni bearing timing belt ni patutnya yang ini di dalam. Jadi mungkin ini adalah kesilapan. Okey, yang ini sekarang ni sepatutnya di dalam supaya dia touching di sini, permukaan rata ni. Sekarang bila dia letak ini di dalam, dia sengit kena ke permukaan ini. Nah, dia bergeser. Nampak ni kawasan kameramen? Tengok ni dia makan ni. Nampak? Sebab gara-gara geser sini. Dia tidak berapa rapat, dia geser. Tu nampak. Dia geser di kawasan dalam ni. Terkena ni, nampak? Kameramen nampak sini ya? Ni kameramen nampak dia makan sebab dia terbalik. So yang betul sebenarnya ini badan dia kena rata duduk sini. Dia kena rata duduk macam ni. Baru dia boleh rata ni. Tapi oleh kerana terbalik dia pasang, dia macam ni. Dia macam ini, jadi dia tidak center lah. Sebab benda ni tidak rata. Dia bukan sentuh di sini. Dia sentuh miring ni, miring. Miring. Bila miring, jadi dia terkena di sini. Dan dia ini pun akan terkikis ni. Nampak ni kikisan dia ni. So sekarang kita tengok betulkah tidak. Kalau dia lurus betul-betul center, sepatutnya natnya pasang macam ni. Macam ni. Nampak patutnya. Okey, coba komen pasang orang pasang. Kita tengok pemasangan dia. Okey, sekarang kita tengok dia punya pemasangan lurus ke tidak. Harap natnya masih okey lah kan. Nasib tidak patah lah. Okey, sekarang kita akan kasih goncang-goncang, naik turun takut dia sengit sudah kan. Net pun bengkok sudah. Ya. Kasih main dia, kasih lurus, kasih main. Nat bengkok kah? Bengkok. Nat pun bengkok Coba tengok. Ya, miring so begini atau ini bengkok tu ni. Nat tidak mungkin takut bracket yang tempat duduk tension ini yang makan. So coba kameramen coba sini. Coba sini tengok kameramen dapat dalam sikit. Tu tengok dia sudah makan dia punya larik dalam. So boleh menyebabkan efek yang panjang lah, dia menyebabkan sengit sebab tekanan bel ni terlampau kuat, menyebabkan dia sengit tu, gigi tu banyak yang macam dia makan. Tapi kita cuba lentur dia, kita akan tape balik lah, tengok macam mana. So sekarang kita cuba juga, coba kita mau buktikan bahawa betulkah pemasangan yang kita itu betul ataupun memang berlaku ketika pemasangan yang first tadi. Tidak apalah, tidak ketat pun tidak apa, yang penting kita mau tengok dia lurus ke tidak. Nah, masa dia masuk balik boleh digocok-gocok pusing-pusing begini, dia kasih larik balik, kasih larik. Jangan dipaksa. Ya. Kasih lurus, yang penting center nih. Ini pun sudah Oke, sekarang kita akan sebab larik sudah dia makan, sebab tertarik miring, orang pasang masuk ke tidak. Mungkin efek ini pelan-pelan, yang penting dia center. Hop, masuk lagi. Oke, boleh situ. Teruskan sih. Gocok-gocok lagi boleh nih. Apa yang? Oke, masuk je lembut. Ketat sih. Oke.
Alright, kalau kita tengok baru dia lurus center. Nampak? Baru dia center nih, lurus nih. Lurus dengan ini baru dia center. Oke, itu kita tengok dia punya center center bearing tetap tuh. So dia pastikan dia lurus lah. Jadi setelah kita betulkan dia punya bearing, kita nampak di puli atas dan bawah dia lurus sudah. So kita pastikan curve-nya itu yang lurus itu seperti inilah. Ya, dia yang di bawah itu dia belum dibetulkan lagi ya. Yang di atas itu contoh yang kita telah betulkan yang lurus. So apabila kita mau memastikan dia lurus, pastikan kita yang lekuk tuh masuk di dalam, bukan seperti yang sekarang yang kita dibuka nih yang kita betulkan balik. Kita mau pastikan puli itu dia sama dengan yang di atas yang kita telah betulkan tadi nih. So tidak boleh terbalik lah. Kita tengok ada dia bekas makan tuh, dia makan dia punya housing. So disebabkan oleh pemasangan tadi yang tidak ngam. So kita akan masukkan ratanya tuh. So kita tengok kalau terbalik dia mesti rata, jumpa rata. Bukan yang bulatan tuh masuk dalam. So bukan yang di dalam tuh menghala ke dalam, sebab dia tidak akan balance lah. Jadi apa yang penting kita kena pastikan lah semua pemasangan tuh kena rata dan curve tuh mesti yang berlubang tuh di luar dan yang rata tuh di belakang. Jadi kita coba pasang balik untuk memastikan sama ada dia center ataupun tidak lah. Jadi kalau kita nampak tu memang housing tu sudah kena makan lah. So kita masukkan nut dia. Kita akan minta pemain satu orang masukkan nut kepada kedudukan yang sebetulnya lah. Sepatutnya kedudukan dia yang berlubang tu yang ada curve tu di dalam lah. Jadi itu yang masalah sekarang apabila pemasangan tu agak terbalik, menyebabkan masalah belting pandai terlepas daripada landasan dia. So bila dia terlepas pada landasan dia akan mengakibatkan masalah-masalah lain ataupun masalah berjangkit lah. Jadi kita kena faham dulu lurus dia tu atas bawah, kena lurus antara puli keransap puli, bearing atas, dan juga pil pump dan keransap bawah. So kita akan tengok bagaimana cara kita mendeteksi tengok kameramen dia lurus sudah antara puli, dan kita akan buat pemasangan ya. Kita tengok center sudah bearing tu antara camshaft sprocket keransap atas camshaft lurus. So kita pasang belting itu untuk lebih nampak dami-dami dia supaya nampak lebih jelas lah. Ini contoh sajalah, kita nampak dia lurus sudah. So kita tengok dia punya lurus tu mengikut piawaian yang sebenarnya lah, mengikut dia punya SOP mesti yang lekuk tu di luar. So kita tengok di sini kelurusan dia, kita tengok pakai pakai magnet saya tunjuk tu untuk memudahkan kita melihat sejauh mana dia lurus antara keransap bawah, puli keransap dengan pil pump, bearing atas dan juga camshaft atas lah. Jadi kita tidak mau nanti faktor dia ini nanti terlepas lagi balik. So kita akan pasang ikut yang sebenarnya, yaitu satu lagi kalau kita nampak ada bulu-bulu tu dia bergeser dengan badan housing tu belting sebab bearing tu miring. So bila miring ataupun dia tidak lurus dia akan bergeser dan menghasilkan bulu-bulu tadi. Dia tidak putus tapi dia terlepas sebabkan oleh tekanan yang tinggi dan dia bergeser dan dia terlepas daripada bearing atas tu. So kita akan tengok apakah yang terjadi setelah kita buka valve cover atas lah, valve cover kita akan nampak apakah efek. Tadi kita nampak sebab dia ialah bearing terbalik dipasang dan sebenarnya kita sudah buka sedia ya, dami-dami kita akan angkat manifold intake dulu. Kita sudah buka sedia, nut kita buka sedia untuk mengurangkan duration. So kita akan letak di tempat yang selamat. Lepas tu kita akan akan buka itu valve cover untuk kita melihat apakah kesan daripada itu. So kita akan ini valve cover pun kita telah buka sedia untuk mengurangkan masa yang terlalu panjang penggambaran. So yang kalau kita nampak di sini kita akan dah terbuka, kita akan nampak kita keluarkan dulu gasket ya, dan kita tengok puli dia dan masalah dia apakah efek lagi lain selain daripada pemasangan yang salah. Saya melihat kepada
masalah-masalah yang berjangkit. Contohnya kita tengok camshaft apa nama exhaust patah, bracket camshaft patah. Kalau kita nampak di piston nomor 1 piston nomor 4 macam ada yang patah. Sekejap lagi kita tengok. Sekarang kita tengok apakah yang patah tadi. So dia patah di piston nomor 4 exhaust punya bracket patah. So kita tengok, nanti kita akan tengok apakah yang terjadi. So kita tengok piston nomor 4 nut dia patah satu. So kita tengok dia ada patah. Kita cameraman akan dekat sikit untuk tengok, itu tertinggal dia punya patah, separuh ada tertinggal di situ. So piston nomor 4 punya bracket exhaust punya camshaft patah. Dan kita tengok di sini faktor dia patah ni memang sama ada dia torque terlampau kuat ataupun dia ikat terlalu ini. Dan satu lagi dia patah di serpihan bracket tu, dia bukan setakat nut patah tapi bracket punya hujung pun patah disebabkan oleh mungkin ketidakseimbangan ataupun mungkin faktor pemasangan itulah. Jadi bila dia patah macam tu, kita kena carilah, kalau ada jual satu-satu syukurlah. Itu baru kita tengok awalan efek dia. Dan kita akan tengok lagi pula piston nomor 2 untuk bracket exhaust. Piston nomor 3 ya. Itu pun patah juga. Ada serpihan dia, kalau kita nampak tu patah. So kita akan tengok dia punya bracket ada patah atau tidak. Saya nampak dia tidak patah habis tapi dia sudah crack, patah, pecah. So kita akan kita akan fokus lagi dekat lah. Saya tengok itu ada patah ya kalau kita nampak. Dan ini sebahagian daripada nut yang patah. Dan yang bracket tu kita nampak ada crack sudah. So apa yang penting kita kena pasti dulu masalah dan kita melihat kepada efek sampingan yang lain. So kita akan beralih kepada piston nomor 2 untuk bracket crankshaft exhaust. Crankshaft exhaust. Ini pun patah juga, ada 3 yang patah. Crankshaft exhaust ada 3, piston nomor 3 pun patah. So kita cuma bracket dia tidak patah juga, cuma dia punya nut yang patah. So faktor kenapa dia patah mungkin diorang ikat tidak mengikut torque yang sebenarnya ataupun ada faktor-faktor lain yang mereka terlepas pandang lah. Tapi kalau melihat kepada kenapa dia patah ini bukan sebab belting barangkali, sebab kalau timing belt yang putus pasti yang di depan tu akan patah duluan ataupun mungkin juga efek sampingan daripada itu. Jadi kesan daripada belt yang lari dalam landasan tadi itu menyebabkan dia mungkin tekanan lebih ataupun mungkin faktor pemasangan. Kita tengok pada piston nomor 1. Piston nomor 1 tiada apa-apa, tidak patah, cuma kita buka ni untuk lebih kepastian adakah benda ni okey. So kita tengok perbandingan nut yang patah dengan tidak, dia ada panjang pendek lah. Jadi kita akan buka pula ini untuk camshaft exhaust. Sekarang kita akan tengok pula bagaimana pula keadaan camshaft untuk intake. So kita akan buka juga untuk memastikan betulkah tiada yang patah bahagian bracket camshaft intake lah. Sekiranya ada patah pun kita akan carilah macam mana cara untuk kita repair lah. Kita akan buka pelan-pelan ya. Dan kita akan tengok satu-satu. Jadi kalau kita nampak tu tiada juga yang patah untuk camshaft intake lah. Bracket dia tiada juga yang patah. So setakat ni selamat bahagian intake lah. Intake punya kita buka, kita tengok lagi untuk piston nomor 2 tak silap saya ya. Kita tengok dia camshaft intake tidak ada juga masalah, bracket pun okey. So tiada isu di sana. Jadi kita akan beralih kepada bracket yang piston nomor 3 dan dipahamkan juga tidak ada juga yang patah. So kita tengok sama-sama, tiada juga patah, semua okey. Nut pun tiada patah. Ya. Dan kita tengok lagi yang lain. 4 pun tiada patah, so kita cabut dulu. Yang lain kita akan tengok dia punya masalah. Kita akan cabut itu head. Tapi sebelum cabut tu head, kita buka itu camshaft intake dan camshaft camshaft exhaust. Kita akan cabut dulu satu-satu supaya dia lebih ringan untuk kita angkat tu head lah. Sebenarnya untuk makluman ini head kita sudah buka sedia.
Natnya pun kita sudah bukti sedia. Kita buat ini untuk buat penggambaran supaya lagi jelas bagaimana kejadian itu terjadi dan apakah efek-efek sampingan lain setelah berlakunya timing belt yang terlepas daripada landasan. So, dan faktor kepada terlepas landasan tadi sudah dijawab, yaitu 2 bearing yang lari yang salah pasang. Dan setelah itu kita tengok efek sampingan lain juga, mungkin ada yang patah yang lain. So kita tengok juga bal. So kita paham bahwa bila timing belt terlepas dari landasan ataupun putus, mungkin boleh akan berlaku perlanggaran antara valve dan valve dengan piston. So kita akan buka dan tengok. Dan buat masa ini mungkin kita tidak buka semua secara detailnya, sebab kita nampak dia punya masalah di sini ialah masa terlalu panjang, dan sekarang ini pun sudah mencecah dekat setengah jam. So kita akan percepatkan lah. So mana yang kita boleh share di situ kita share sajalah. So kita tidak boleh terlalu panjang sebab kita ada penggambaran lagi yang lain. So kita tengok di sini camshaft intake sudah kita cabut dan tinggal camshaft exhaust lagi ya. So kita akan angkat dulu untuk intake punya untuk lebih ringan dan lebih mudah. So kita akan alihkan kita akan angkat. Dan pastikan timingnya sini, kita akan belajar timingnya, dia ada timing juga. So kita tidak perlu risau sebab ada marking juga. Marking gear itu kita ada. So itu nanti kita akan fokus. Sekarang kita mau settle dulu apa kesan sampingan yang terjadi setelah ini railnya tercabut, dan kita akan kita cabut sudah sekarang cabut nih camshaft intake. Camshaft intake dan exhaust dah tercabut, dan untuk makluman nut sudah kita cabut sedia untuk lakonan, untuk dami-dami saja. Sebab kita tahu sekiranya kita baru buka memang mengambil masa mungkin berjam. So kita hanya perlu share mana yang ada kaitan dengan kenapa benda ini boleh terjadi dan apakah efek sampingan dia. So kita akan angkat, keluarkan itu head, dan kita akan tengok bagaimana keadaan piston 1, 2 dan 3 dan seterusnya 4 tu. Kita tengok ada tak berlaku bentuk-bentuk yang tidak berapa rata. So mungkin akan berlaku valve yang bengkok mungkin, tapi piston tidak berapa sebab piston ini kuat. Valve tu kecil saja batang dia. So kita tengok di kepala piston nombor 2 tiada juga yang bekas lah, tetapi itu bukan jaminan bahawa tiada bengkok itu valve sehinggalah kita keluarkan valve daripada head itu sendiri. So kalau kita nampak ini piston nombor 3 dan 4 nampak macam tidak ada efek. So tak apa, kita akan pusing lagi tu piston nombor 1 dan juga piston nombor 4. So kita akan minta pemain untuk pusing, dan kita cuba pusing dulu untuk tengok ada tak bentuk ketukan daripada valve. Kita akan pusing dan kita akan tengok apakah efek dia lagi. Ini kalau kita nampak macam tidak ada macam lah, tetapi itu bukan jaminan valve tidak bengkok ya. Kita akan buka lagi valve tu. Tapi kalau valve tu bengkok, harap mudah-mudahan tidak banyak lah, tapi itu kita tidak dapat jangka sebab sekarang ni kita cek dulu piston dia punya head tu. Jadi kita tengok head tu di head dulu. Kita tengok valve dia macam lah, tapi kita belum buka lagi, cuma masa yang tidak mencukupi. Sekarang ni pun mau maghrib sudah. So kita sekarang ini kita akan nampak macam ada lekuk-lekuk timbul yang tidak masuk rata. Mungkin juga boleh di faktor tu tidak rata sebab ada yang bengkok lah ya, ada yang bengkok, dan kita akan keluarkan ini valve satu persatu untuk membuat confirmation sama ada valve bengkok ataupun tidak. Jadi kalau kita nampak ada macam lekuk yang timbul-timbul tu macam bengkok lah tu. So sepatutnya benda ni masuk rata. So tidak apa, kita akan keluarkan tu valve spring dan kita akan cuba untuk untuk kita cek balik sebab dia ada timbul sikit tu, mungkin sebab bengkok ataupun tidak. So itu saja kita nampak dari segi mata kasar. Jadi itu saja perkongsian pada hari ini. InsyaAllah itu saja, kita akan sambung di video lain lah. Okey ya. Jadi sekian, terima kasih.